Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rahimi bin Sarani. Soalan ini saya tujukan kepada Dr. Jai. Kita ada ahli parlimen daripada Jerai dan ahli parlimen UMNO yang lain. Tetapi dan kerajaan sendiri ada pejabat AG yang faham undang-undang. Kita ada speaker. Tetapi apa benda ni Haji Hadi yang bawa? Kenapa YB Marang yang bawa? Minta Dr. Jai jelaskan. Okay. Wallahu a'lam. Soalannya ialah kenapa usul ini private bill, kan, bill persendirian ini dibawa oleh ahli parlimen Marang, tidak dibawa oleh orang lain daripada ahli parlimen di kalangan penyokong kerajaan pusat. Sedang hadirin mukminin, soalan yang macam ni kita boleh jawab daripada beberapa sudut, daripada beberapa angle. Sudut yang pertama, prinsip asas kita dalam agama ialah al-hikmah dallatul mu'min aina wujida ukhidha. Itu satu contoh. Hikmah, ilmu, hikmah, apa semua kebijaksanaan semua ni, dia adalah satu benda yang hilang bagi orang mukmin, bagi orang yang beriman. Aina wujida ukhidha. Kamu jumpa kat mana dia, kamu dapati dia kat mana, ambil. Sama ada dia fi suduril mukminin, dia dalam dada orang beriman. Dia fi suduril kafirin, kepada dada orang kafir. Fi suduril munafikin, dada orang munafik. Atas jalan, tengah jalan, dalam hutan belantara, kita manfaatkan semua. Kita manfaatkan semua. Baik, itu sudut yang pertama. Maksudnya ialah asalkan benda ni benda baik, itu nombor satu. Asalkan benda ni benda baik, dia dibawa oleh UMNO ke, dibawa oleh PAS ke, PKR ke, orang bukan Islam sekalipun, kita akan bagi sokongan. Kita tak akan menentang mana-mana langkah, mana-mana usaha hanya kerana label. Tak. Katalah orang bukan Islam sendiri yang bagi cadangan, yang boleh bagi manfaat kepada orang Islam sesuai dengan ajaran Islam, kita wajib bagi sokongan. Kita perlu bagi sokongan walaupun dia datang daripada orang bukan Islam. Itu satu. Itu yang pertama. Maknanya dari segi prinsip asasnya, sesiapa jua kita tak peduli. Yang penting isu yang dibawa tu baik ataupun tidak. Yang kedua, kalau kita nak berbaik sangka, tuan-tuan sekalian, kalau kita nak berbaik sangka, ini bagi sesiapa yang nak berbaik sangka, kita boleh mengatakan bahawa mungkin kerajaan yang ada pada hari ini mengambil dasar berbaik-baik dengan parti politik yang tidak sehaluan. Mungkin dia bagi peluang, asalkan benda tu benda yang baik untuk kerajaan, maka boleh sesiapa jua untuk bagi bagi idea, usul, termasuk rang undang-undang dan sebagainya. Cuma yang ni menjadi kontroversial sebab sebahagian daripada masyarakat kita, dia tak boleh terima. Dia kata kalau benda tu benda baik, mesti kerajaan yang buat dulu. Dia tak akan bagi kepada pembangkang yang buat. Mesti dia nak buat sebab dia nak political mileage. Dia nak merit sudah dapat kat dia. Dia macam ni lah tuan-tuan. Kita duduk di pejabat kerajaan, company, GLC dan sebagainya, dalam mesyuarat yang bagi idea siapa? Semua kaki tangan bagi cadangan. Lepas bincang apa semua, bos bawa idea kita ni ke atas. Nak tanya tuan-tuan, dia jadi idea siapa? Idea orang asal yang bagi idea tu ke, ataupun dia jadi idea bos kita? Idea bos. Nama kita ada tak? Nama kita tak ada. Kita pangkat rendah, hilang gitu je. Jadi yang dapat meritnya siapa? Bos kita dapat merit. Itu siapa yang faham lah. Kalau tak faham lagi, saya bagi contoh yang kedua. Tuan-tuan ingat penubuhan UIA, Bank Islam dan sebagainya, bila? Kan? Tapi nama siapa yang dapat? Tun Mahathir dapat, kan? Tun Mahathir yang dapat, walaupun perbincangan di bawah ni orang lain yang cetuskan idea, yang angkat idea ni ke atas dan sebab, tetapi
idea itu dipopularkan sebagai idea Perdana Menteri pada waktu berkenaan. Begitulah juga dalam isu ini. Kalau kita nak berbaik sangka, ya mungkin dia nak bagi peluang atas dasar apa ni, hubungan peribadi yang baik yang ada di antara satu orang dengan satu orang, mungkin seperti ahli parlimen bergaduh dalam parlimen, kat luar dia boleh bertepuk tampar. Itu yang berlaku, kan? Itu yang kedua. Yang ketiga, andaian yang ketiga yang sedang digembar-gemburkan sekarang, itu adalah trap, itu adalah perangkap. Sama ada dia benar-benar perangkap ataupun tidak, Allah Ta'ala sahaja yang mengetahuinya. Tetapi kita boleh melihat kepada fakta-fakta zahir. Fakta-fakta zahir, secara zahirnya tuan-tuan nampak trap ke tidak, kan? Kalau perangkap, ada perangkap yang disusun rapi yang tuan-tuan takkan dapat kesan perangkap tadi. Ada perangkap yang dibuat secara tergesa-gesa yang tuan-tuan boleh, daripada jauh tuan-tuan dah tahu dah ini perangkap. Maka dia bergantung kepada secanggih mana perangkap yang sedang dipasang. Jadi kalau tuan-tuan tanya saya bagi tiga jawapan tadi. Yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Dan yang mana satukah yang sebenarnya yang lebih tepat, masa akan menentukan. Dan saya ingin tegaskan di sini bahawa dalam waktu kerajaan sekarang ini lemah, yang mengalami pelbagai isu yang besar, saya lebih percaya bahawa kerajaan pusat yang ada sekarang, dia sangat memerlukan kepada sokongan. Sebab itu dia mengambil sikap berbaik-baik dengan pihak yang berlawanan. Dan tapi yang penting yang kita sebut tadi, apa sahaja yang kita nampak itu baik, maka kita bagi sokongan supaya ia dapat direalisasikan. Siapa yang kemudiannya buat, pahalanya tetap diterima daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam.